Tuan-tuan yang daripada PAS, sila takbir. Takbir! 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 Alhamdulillah. Macam Datuk Heng sebut tadi, insya-Allah PAS bersedia untuk menjadi parti alternatif untuk memerintah negara dalam masa terdekat, insya-Allah. Takbir! Jadi tuan-tuan, hari ini bersama dengan kita ada beberapa orang tokoh lagi yang akan berucap. Insya-Allah, saudara, hari ini kita akan dipersembahkan dengan seorang tokoh anak muda yang menjadi tokoh penting di dalam membantah TPPA ini di peringkat kerajaan. Mereka bergerak melalui saluran kerajaan untuk membantah TPPA, tetapi suara mereka tidak dihiraukan. Dan hari ini kita bawa suara mereka ke pentas ini, dan mereka juga di antara penganjur utamanya untuk mereka menyatakan kenapa TPPA ini perlu dibantah. Dengan ini saya menjemput dan mempersilakan saudara Muhammad Nizam Mahsyar, pengerusi bantah TPPA yang juga merupakan Presiden MTEM Majlis Tindakan Ekonomi Melayu untuk menyampaikan ucapan. Dipersilakan. Bantah, bantah! TPPA! Tolak, tolak! TPPA! Jangan, jangan! Jual negara! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, suara saya sebenarnya dah hampir tak ada. Bukan kenapa? Kerana bantahan yang kita suarakan ini bukan baru. Sejak 2013 lagi kita telah mengadakan pelbagai kajian. Kita telah meniti semua perjanjian perdagangan FTA negara-negara lain dengan Amerika Syarikat. Kita telah melihat berbagai isi kandungan perundingan yang ada yang dibincangkan oleh kerajaan secara tertutup dan rahsia sepanjang 5 tahun. Kita telah mengkaji semua ini. Dan kita tidak nampak apa kebaikan TPPA kepada rakyat. Kita telah bercakap dengan mereka, kita telah berdiskusi, kita telah berdialog. Dan mereka tidak mahu mendedahkan kepada kita apa isi kandungannya. Setelah 5 tahun berbincang, pada November yang lepas, akhirnya tarikh keramat yang mana dokumen TPPA akhirnya dibuka. Dan kita telah sahkan semua kebimbangan kita. Sepanjang kita berinteraksi dengan kerajaan, sepanjang kita menasihati kerajaan, bahawa keburukan-keburukan TPPA itu tetap ada. Dalam tempoh daripada November kepada hari ini, apa yang berlaku? Pihak MITI, pihak-pihak penyokong TPPA sedang berjalan seluruh Malaysia dengan 2 buah dokumen yang disebut sebagai Cost Benefit Analysis dan National Interest Analysis. Walaupun dalam report tu ada perkara-perkara yang menyatakan keburukan tentang TPPA, tetapi mereka dalam tempoh 2 bulan ini berpusing seluruh negara untuk apa? Untuk menyatakan bahawa TPPA itu baik. TPPA itu akan menaikkan GDP kepada negara. GDP itu apa, tuan-tuan? GDP itu apa? Nak faham GDP pun susah, TPPA betah lagi. Tapi tuan-tuan jangan takut. Bukan tuan-tuan saja yang tak faham 6,000 muka surat dalam TPPA. Banyak ahli parlimen yang akan mengundi pada 26-27 ini pun tak faham apa itu TPPA. Malangnya dalam tempoh 2 bulan ini, selepas didedahkan, kita dipaksa, kita telah diminta untuk bersetuju dengan apa jua keputusan yang mereka akan lakukan.
saya yakin TPPA ini akan memberi kesan kepada industri tempatan, kepada SME tempatan, akan mengekalkan harga ubat pada harga yang tinggi, akan memberi impak kepada ekonomi. Dan paling menyedihkan, ia tidak akan memberi kebaikan kepada kocek rakyat yang terpaksa menanggung kos hidup yang semakin meningkat setiap tahun. Jadi apa alasannya kita kena terima TPP? Kenapa 26-27 hari bulan ini ahli parlimen akan diminta untuk berbahas tentang TPP? Bahas. Tapi apa akan jadi? Bila dibahas sekalipun, isi kandungan TPP itu tidak boleh berubah lagi. Selepas perundingan di Atlanta, apa saja yang sudah termaktub dalam TPP itu adalah muktamad. Tidak akan boleh diubah lagi. Walau selama mana MP kita menolak, walau sebijak mana hujah kita, walau sebanyak mana debat yang telah kita buat. Saya telah berdebat dengan sekian macam kelompok, daripada menterinya Topa, saya dah berdebat. Daripada Duta Besar Amerika, saya dah berdebat. Adakah ia mewujudkan apa-apa perubahan? Tidak. Kita bakal dipaksa untuk menerima sesuatu yang akan menggadaikan masa depan negara. Jadi tuan-tuan, keputusan ada di kalangan rakyat. 50,000 orang yang ada pada ini, apa yang tuan-tuan boleh buat? Saya bagi tahu pada hari ini, 26-27 ini, andai kata semua parti politik yang membangkang, semua pihak-pihak yang bukan Barisan Nasional membangkang, tidak akan memberi apa-apa kesan. Ahli Parlimen Barisan Nasional akan menggunakan whip untuk memastikan semua ahli parlimennya itu menyokong TPP. Jadi apa jadi? Apa tuan-tuan nak buat pada ini? Apa yang kita boleh buat lagi? Kita jual masa depan kita pada ini? Tuan-tuan sekalian, kita tidak boleh kalah. Saya cabar kepada ahli Parlimen Barisan Nasional, break the rank. Ini bukan masalah kamu, ini masalah negara. Ini bukan masalah satu dua orang yang nak menjaminkan keselamatannya, bukan menjamin kehidupannya. Ini masalah seluruh rakyat. Jadi andai kata ahli-ahli parlimen ini hanya nak mengikut pemimpin, maka bersaksilah. Ini akan menjadi legasi mereka. Generasi akan datang akan menuntut. Anak dan cucu ini akan meludah di kubur mereka. Tuan-tuan sekalian, kita minta pada hari ini dengan 50,000 orang yang ada pada hari ini, kita mulakan satu gerakan baru. Hidupkan, sebarkan bantah TPP ini dalam semua social network, dalam semua forum. Tak guna dah berdebat, sampaikan mesej yang singkat. Bantah TPP, tolak TPP. Terima kasih. Assalamualaikum. Terima kasih diucapkan kepada Saudara Muhammad Nizam Mahsyar.